Okay. How's it going? My name's and welcome to this Serengeti, I mean that. And I'm with Sea Life. I think he doesn't have a name for you. This is Leaf Serengeti. Serengeti. I don't know lah. So yeah, my name. Savannah 3. I mean 3. Bad deck wish. Rectifier. Tak boleh full screen. Tapi bukan tak boleh. Tapi tak nampak nak miss so. Oh. Kita dia nak tunjuk dia. Jadi yang sekali lagi. Hai gajah. Kau mati gajah. Babi dia ramai gajah. Sialan. Kau banyak gajah tu. Aku datang. Sedap dimakan. Patai. Kurut tak pakai. Kami tak tak kena bodoh noob. Noob abadi. Macam faham ke dia. Sekian dan kan. Macam celah lah. Sekian. Ah mati. Yeah. Savana 3 kan? Haa. Okay, aku tak tahu. Aku ada banyak kerja ke ni? Kerja aku ni. Yang Pokemon ni. Betul tak? Main lagi tau.
Lanzao. Va a venir FIFA yo. Sian. Tak payah Mesa menang 3 lah, macam bodoh lah. Mesa menang 4. Menang 4. Datang. I'm gonna say la la la. I'm gonna say ha ha ha. I'm gonna say hello hello hello. Mantap. Badan kecil nak bantai Rimo. Wuih bayi. Wuih rapid fire lari. Apa dia muka aku mati. Okay lah kita buat ramai dia. 3 and tapi dia mehek lah. Dia awal penuh dia serang aku 2 kali je tengah. Siapa nampak kan? Nama aku hebat kan? Asri and terus. Menang. Wey, nama apa? Nama nampak kan? Haa, sebab nampak. Boleh saya lalala. Tak ada buaya. Nanti, nanti. Buaya kejar, buaya kejar. Duduk tayang. Bodoh gila. Ya, yeah, siang eh. Oh, Pokemon, kau nampak lu. Eh, pakai air market, market. Ha? Pakai market. Aku dah pregnant lah. Menang. Pasti bunuh orang. Bunuh ni tak bunuh ni, rip dia. Bunuh. 2, 2, 3. Udah nak tolong macam kan? Salah dia lah yang bagi aku. Not dia yang nozzle aku. Zerah ke dia? Lambat. Haa, terbaik. Macam dia lari-lari lah mak, betapa kecil dia. Malam kurang tu. Buaya tu. Bagus, aku mati. Dia buaya nak jadi macam tahi perang-perang. Dah main cukup lah. Jumpa di part 2 Leaf Serengeti. Serengeti bengok. Ah, no main. Okay. Goodbye. Yeah. Okay. House of Guns. Funny stuff. And welcome to this Serengeti. I mean that. And I'm with Sea Life. Sea Life. I think he doesn't have name for you. Yeah.
Serengeti. I don't know lah. So yeah, my name. Savannah 3. I mean Savannah 3. 3 Big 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 boleh full screen. Tapi bukan tak boleh ni. Tapi tak nampak nak miss tu. Oh. Kita dia nak tunjuk dia. Jadi Mati. Yang kecil sikit. Hai gajah. Kau mati gajah. Babi dia ramai gajah. Sialan. Kau dah banyak gajah tu. Ah, retang, retang. Sedap dimakan. Jom. Patai. Kurut tapak kakai. Oh. Kami puyum. Tak kena bodoh nuk. Abadi. Macam faham ke dia? Sekian dan kan. Macam celah ke? Sekian. Mati. Yeah. Savannah 3 kan? Okay, gua tahu. Aku ada banyak kerja gini. Kerja aku ni. Macam Pokemon eh. Tidak. Bye.
datang. Hello, hello, hello. Mantap. Badan kecil nak bantai Rimo. Wuih, bayi. Wuih, lepas fire, mari. Apa dia muka kemudi? Okay, kita buat ramai dia. And tapi dia main HL. Nyawa penuh dia serang aku dua kali ya dengan. Saya nampak kan. Nama aku hebat kan. Asri and soal. Menang. Wei, nama apa? Sebenarnya empat kan? Haa, sebenarnya empat. Boleh saya lalala. Tak ada buaya. Nanti, nanti. Buaya kejar, buaya kejar. Itch. Mari pas ini. Tunjuk tayang. Bodoh gila. Ya, yang ni. Oh, Pokemon, gua nampak lu. Eh, pakai market, market. Ha? Pakai market. Aku dah pakai ni dah. Menang. Asli bunuh orang. Bunuh ni tak bunuh ni, rate dia. Bunuh. 1, 2, 3. Bunuh anak tolong macam kan. Salahan dia lah yang bagi aku. Not dia yang nozzle aku. Nozzle ke dia? Tak lambat. Haa, terbaik. Macam mana lari-lari lama, betapa kecil dia. Malam tu orang tu. Buaya tu. Bagus aku mati. Api dia buaya nak jeng. Macam tai. Perang. Lag main cukup lah. Jumpa di part 2 Leaf Serengeti. Serengeti juga. Ah, no mind. Okay. Goodbye.